Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua para pelajar di luar sana. Jadi hari ini saya akan meng-highlightkan beberapa perkataan yang mana selalunya dipengaruhi oleh bahasa ataupun logat percakapan bahasa Melayu ataupun bahasa kita lah. Jadi antara perkataan yang saya nak ataupun saya nak highlightkan ialah antara perkataan tu ialah ALLOW. Okay, perkataan ini disebut dengan allow. Ya? Selalu para pelajar menyebutnya dengan allow. Ya? Jadi allow dia sebut allow. Jadi salahlah. Ya? Perkataan ini sebenarnya disebut sebagai allow, ALLOW, dan jangan sekali-kali sebut allow. Perkataan kedua ialah MAYBANK. Jadi sebutannya ialah Maybank. Selalu para pelajar menyebutnya dengan Maybank. Maybank, which is wrong. So sebutan yang sebenar ialah Maybank. Right. Perkataan yang ketiga ialah perkataan DELETE. Sebutnya ialah delete. Okay, pronunciationnya ialah delete. Ada orang yang menyebut lilith. Lilith. Yang bermaksud padam. Dia sebut lilith. Itu salah. Okey, perkataan yang yang selalu dipengaruhi oleh bahasa tempatan kita ialah SAMPLE, sample. Okey, sample ataupun contoh maksud dia. Tapi biasanya kita akan sebut sample. Ya, yeah, sample. Selalunya perkataan-perkataan yang mempunyai huruf PLE di belakang disebut dengan pole. Ya, yeah, biasanya sample, sample dia sebut sample. Okey, portable dia sebut portable. Ya, yeah, portable. Yeah. Okey, satu lagi ialah perkataan Maxis. M-A-X-I-X, Maxis. Selalu bertukar dengan perkataan message. M-E-S-S-A-G-E. Ya, yeah, message. Jadi, M-A-X-I-S sebutnya ialah Maxis. Selalu bertukar dengan message. M-E-S-S-A-G-E, message. Ya, yeah. Jadi perkataan seterusnya ialah WORK. Sebutan sebenarnya ialah work. Para pelajar selalu sebut walk. Walk. She walk as a teacher. Walk. Walk maksudnya berjalan. Di work, WORK maksudnya bekerja. Okey. Dan seterusnya seterusnya ialah perkataan ataupun huruf. Huruf. I. I am a teacher. Ya. I tu selalu disebut sebagai I. Yeah? I, huruf I selalu disebut sebagai I. Jadi, banyaklah perkataan-perkataan yang disalah sebut, yang dipengaruhi oleh bahasa tempatan dan perlu dijauhi untuk mendapat markah yang tinggi dalam peperiksaan. Jadi, untuk mengatasi masalah ini, perlulah para pelajar ataupun orang di luar sana untuk mempraktikkan sebutan-sebutan ini dengan lebih kerap dan lancar, dan banyak mendengar perkataan-perkataan daripada berita, radio dan sebagainya supaya sebutan itu lebih cemerlang. Alright, itu sahaja.